Okey guys, kita bersama dengan legenda double travel kita, Saraf Sok Kram nombor 13. Dah. Masa ai tak kalu dah. Okey guys, kita bersama dengan ni siapa tak kenal, legenda nombor 13 kita, legenda double travel kita, Saraf Sok Kram. Okey, legend. Macam mana? Apa dah ni? Dah bulun. Belum dah bulun. Ha. Bulun dah bulun. Sambung di Kenari.